Hai semua, nama saya Nico daripada KL. Hari ini saya rasa sangat teruja sebab saya nak berkongsi pengalaman saya selepas minum air Hydromi. Sebenarnya minggu lepas saya ada selsema yang teruk. So selsema saya ada banyak hingus-hingus yang pekat. So memang susah saya nak bernafas. Dan 4 hari kemudian tambah pula dengan batuk. Batuk saya ada banyak kahak yang pekat dan kahak-kahak semua tu saya rasa ia lekat dekat kerongkong saya. So asyik je cakap saya akan batuk, cakap saya akan batuk. So memang rasa sangat tidak selesa lah dan tak dapat nak tidur lena sebab asyik batuk kan. Dan saya rasa sangat-sangat bersyukur sebab Nico punya upline glue dia sudah pasang air Hydromi. So Nico pun minta 1.5 liter punya air Hydromi daripada upline saya dan kesannya memang sungguh menakjubkan. Selepas Nico minum 1.5 liter air Hydromi, dalam masa 1 jam tu Nico tak ada batuk langsung dan saya rasa kerongkong saya tiba-tiba dia bersih. Dia macam ruangan dia menjadi besar dah. Saya dapat bernafas, saya dapat telan air liur. Semuanya saya sangat rasa sangat selesa. Dan yang penting saya tak batuk pun sekali. So daripada petang tu lebih kurang pukul 3 sampai ke esokan pagi, Nico tak batuk sekali pun dan tak ada hingus, tak ada kahak langsung. I rasa bersih je kerongkong saya. So saya dapat tidur daripada malam tu hingga ke esokan pagi dengan sangat-sangat lena. So tambah pula Nico amalkan MRT produk Alken lagi menakjubkan dia punya kesan bersamaan dengan air RO ni. So air Hydromi. So Nico memang rasa sungguh gembira sebab Alken mengeluarkan produk yang sungguh berkualiti dan sangat luar biasa. So thank you Alken dan thank you air Hydromi. Terima kasih.